bunga apa tu, Syah? Bunga matahari. Siapa yang tanam? Mak. Oh, mak yang tanam. Aisyah tanam pokok apa? Ha? Mana? Pokok mana yang Aisyah tanam? Yang ni saya tanam. Oh, yang tu. Yang banyak-banyak tu ya? Yang ni pula bunga. Ni. Banyak Aisyah tanam ya? Banyak. Oh, Aisyah jual ke ni? Oh, jual. Lagi itu apa lagi Aisyah jual? Sini tanam. Tu bunga. Tu ada banyak tu. Tu bunga. Bunga butang, bunga telang. Bunga telang. Bunga telang. Apa Aisyah nak cakap akhir sekali? Daun. Oh, daun. Daun. Dan. Ini tumbuhan. Ini pokok apa, Aisyah? Ini pokok selai. Selasih. Lagi pokok apa lagi Aisyah nak tunjuk? Pokok ni. Pokok apa ni? Sama juga. Sama juga. Mana ini pokok kembung, Aisyah? Kembung. Ha, lagi yang mana? Ini pokok apa, Aisyah? Ini pokok. Ini pula bunga apa? Pokok apa ni? Ada buah tu semua Aisyah makan tu. Buah bendi. Bendi, kacang bendi. Dan bunga dia. Dan ada bunga dia warna? Yellow. Itulah warna merah. Yang bunga warna merah tu bunga keembung. Ini cantik warna merah. Warna purple. Mana purple? Tunjuk. Ni. Oh, itu purple. Tu pula. Mana? Purple juga sama. Oh, ini pun purple juga. Ini bunga apa ni nama dia? Zinnia. Ya. Oh. Ini warna apa ni? Putih. Warna putih. Ni sebelah dia? Purple. Purple. Nak warna merah. Mana Aisyah warna merah? Oh, itu warna merah. Yang paling cantik sekali Aisyah tengok yang warna apa? Oish. Warna orange. Mana warna orange? Ini. Dan ni. Oh, tengok warna orange. Oh, itu warna orange. Ingat tu. Kunyit. Pokok kunyit. Lagi sebelah dia tu. Sama juga. Ni, yang ni. Yang panjang-panjang sikit. Ha? Ha? Halia. Ya. Ni? Yang banyak-banyak dalam pasu. Pokok. Pokok. Bunga. Bunga. Matahari. Matahari. Ini semua pokok ben? Mendi. Ini dah keras. Dah, ni dah boleh buat benih kan? Boleh. Dah boleh buat benih lah. Tunggu bila? Baru boleh buat benih? Dia kering. Jumpa lagi. Bye.